Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Malam ini adalah salah satu malam ganjil di dalam 10 malam terakhir Ramadan yang paling dikaitkan dengan malam Al-Qadar. Iaitu malam yang ke-27. Kalau di Malaysia pun, kita ada amalan sebahagian orang, khususnya di kawasan kampung, yang memasang pelita secara besar-besaran pada malam 7 likur. Iaitulah pada malam ini, malam yang ke-27 Ramadan. Bahkan di seluruh dunia umat Islam memeriahkan malam 27 ini dengan cara yang cukup luar biasa. Kalau kita pergi ke negara-negara belah Arab, contoh di Jordan, di Mekah, di Madinah, di Mesir, di Morocco, masjid-masjid semua akan dihidupkan sepanjang malam. Mereka beribadah, solat, baca Quran, berzikir, berdoa sampailah terbit fajar keesokannya. Meriah, budak-budak pun akan datang ke masjid. Itu pengalaman dululah sebelum pandemik. Sekarang mungkin dah sedikit berbeza. Dan ada juga negara-negara yang dia mengamalkan satu budaya, mereka akan buka semua tingkap dan pintu rumah-rumah mereka dengan anggapan, dengan harapan keberkatan pada malam itu, dan malaikat-malaikat yang turun ke bumi akan masuk juga ke dalam rumah-rumah mereka. Kita mungkin tak payahlah buat macam tu, takut dia masuk tu pencuri yang bukan malaikat. Okay, jadi kenapa malam 27 ni begitu istimewa? Ini kerana memang ada hadis Nabi SAW dalam Sahih Muslim yang pada matanya itu memberikan isyarat bahawa malam ke-27 itulah malam Lailatul Qadar. Dan ramai juga dalam kalangan ulama yang berpendapat ataupun mengemukakan pendapat bahawa malam Al-Qadar berlaku pada malam yang ke-27. Namun secara umum, Nabi SAW sebut malam Al-Qadar ataupun Lailatul Qadar ini berlaku pada malam-malam ganjil dalam 10 malam terakhir. Jadi bila Nabi sebut begitu, tentulah malam ini salah satu malam ganjil yang berpotensi, berkemungkinan besar menjadi malam Al-Qadar. Jadi kita tak sepatutnya mengambil ringan dan melepaskan peluang ini. Dan apatah lagi kita ada satu kesempatan ataupun peluang yang baik, sebab malam ke-27 tahun ini jatuh pada malam Minggu, pada malam Sabtu malam Ahad. Jadi kita mungkin ada peluang lebih sikit lah. Kebanyakan kita bercuti, kita boleh kurangkan sikit tidur, kita mungkin boleh lebihkan sikit berjaga pada waktu malam. Kita buatlah apa saja amal yang kita mampu, salat, baca Quran, bertaubat, istighfar, berzikir, berdoa, infak dan macam-macam lagi. Dan kita tak lupa juga kepada sahabat-sahabat kita yang mungkin terpaksa bekerja pada ketika ini, khususnya kawan-kawan kita yang berada di barisan hadapan, frontliners. Masya Allah, yang bertugas tanpa cuti, tanpa rehat yang cukup, berjuang, berjihad untuk merawat pesakit-pesakit, khususnya pesakit-pesakit COVID-19. Dan tentunya mereka tidaklah kita sebut terlepas daripada kebaikan malam Al-Qadar, sebab kita begitu yakin kita boleh sebut apa yang mereka lakukan itu adalah amal saleh. Menjaga pesakit-pesakit, merawat mereka, itu berjihad yang besar, dan tentulah semua itu akan dikira sebagai amalan pada malam Al-Qadar. Begitu juga abang-abang polis, kan, pakcik-pakcik rela yang menjaga sempadan, yang menjaga, yang meronda pada waktu-waktu PKP ini. Semua itu kita doakan dikira di sisi Allah Subhanahu Wa Taala sebagai amal yang saleh. Dan tentunya di samping mereka melakukan amal-amal itu, termasuk kita juga yang berada di rumah, jangan lupa kita baca doa yang paling menjadi prioriti nombor 1, iaitu Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Dan di samping doa itu, tentunya malam-malam ganjil ini khususnya adalah malam-malam prime time untuk kita berdoa. Dan hari ini kita nak kongsikan satu doa yang Nabi SAW ajarkan untuk kita baca setiap hari sebenarnya, setiap pagi, khususnya selepas solat subuh. Dan doa ini diceritakan kepada kita oleh Ummu Salamah radhiyallahu anha. Hadisnya riwayat Imam Ahmad dan juga Ibnu Majah, hadis sahih. Nabi SAW diceritakan membaca doa ini setiap hari selepas solat subuh pada waktu pagi, iaitu Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, inni as'aluka ilman nafi'an, aku memohon daripadamu ilmu yang bermanfaat, wa rizqan tayyiban, rezeki yang tayyib, yang bersih, yang baik, yang suci, yang halal, wa amalan mutaqabbala, dan amalan yang diterima. Okey,
Dan para ulama mensyarahkan hadis ini dan menyebut ini satu doa yang begitu agung, begitu barakah dan mencakup keperluan terpenting kehidupan manusia. Yang pertama, mereka sebut ilmu yang bermanfaat, kerana ilmu ni adalah asas terpenting kepada semua benda dalam hidup ni. Tanpa ilmu kita akan tersesat, kita akan tersilap dan kita akan terpesong. Dan ilmu ni adalah petunjuk asas bagaimana kita nak lakukan sesuatu perkara, termasuk kita mencari rezeki dan kita melakukan amal saleh dengan cara yang betul. Sebab tu wahyu yang pertama pun turun kepada Nabi SAW adalah Iqra, bacalah. Kerana agama kita ini berasaskan ilmu, berasaskan fakta. Dan ilmu ni pun ada dua, ilmu yang bermanfaat dan ilmu yang tidak bermanfaat. Jadi dalam satu dunia yang lambakan ilmunya begitu luas, kan, kita mendapat akses kepada informasi dalam beberapa klik, beberapa saat ni kita boleh dapat pelbagai macam maklumat. Ada kebaikannya, tapi ada juga kekurangannya apabila kita kadang-kadang tak tahu mana ilmu yang bermanfaat dan mana ilmu yang sia-sia, ilmu yang membuang masa dan tidak bermanfaat kepada kita. Jadi kita doa kepada Allah SWT, ya Allah, minta aku mendapatlah ilmu yang bermanfaat. Dan para ulama juga menyebut, bila kita tengok susunan doa itu, dia sangat cantik. Dia bermula dengan ilmu, kemudian rezeki dan kemudian amalan. Dan mereka sebut, untuk kita istiqamah dalam mencari rezeki yang halal dan untuk kita istiqamah melakukan amal-amal saleh, kita perlukan ilmu yang kuat, yang bermanfaat itu. Itulah dia foundation, asas terpenting untuk kita istiqamah dalam perkara lain. Dan kalau kita lihat doa ini memberikan mindset kepada seseorang apabila setiap pagi dia memulakan satu hari yang baru, dia bangun, dia fresh, dan setiap hari itu dia fikir 3 domain ni domain yang terpenting. Dia fikir dia mesti dapat ilmu yang bermanfaat hari ini, dia mesti dapat rezeki yang halal hari ini, yang bersih, dan dia mesti melakukan amal-amal yang diterima pada hari ini. So itu mindset seorang Muslim setiap pagi bila kita baca doa ini. Dan bila kita sebut tentang rezeki yang baik, itu sangat-sangat penting. Kerana kita pun pernah cerita sebelum ni, doa kita, amal ibadah kita kadang-kadang terhalang, tak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala disebabkan kita makan atau minum atau hidup dengan rezeki daripada sumber yang haram, yang tidak baik, yang kotor. Sebab tu rezeki yang baik, yang suci, yang bersih ini adalah salah satu perkara yang kita minta dalam doa ini. Wa rizqan tayyiban, wa rizqan tayyiban. Dan bila kita cerita hari ini, kita ada macam-macam cara kita cari rezeki, kan. Bila tak ada ilmu yang bermanfaat, kita pun tak tahu betul ke cara aku buat bisnes ni. Lagi-lagi online, kan, kadang-kadang orang pakai testimoni palsu, orang beli followers, orang beli likes, orang letak maklumat-maklumat yang mengelirukan dekat produk tu, dia try trick customer tu. Itu semua boleh jatuh ke dalam kategori mencari ataupun mendapatkan pendapatan dengan cara yang tidak baik, menyebabkan rezeki itu bukan rezeki yang tayyiban. Sebab tu Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu pesan pada zamannya ketika di Madinah, dia kata tak boleh berjual beli di pasar-pasar kami melainkan orang itu dia memahami agama, khususnya aspek muamalat, keuangan. Sebab penting, kalau dia tak tahu ilmu-ilmu asas tentang muamalat, dia mungkin terjatuh dalam riba, dalam perkara-perkara yang bersifat judi ataupun perkara-perkara yang diharamkan dalam ilmu-ilmu jual beli dalam Islam. Sebab tu bila kita baca doa ini setiap pagi, kita juga berfikir tentang bagaimana income kita pada hari itu, di samping ilmu yang bermanfaat dan juga rezeki yang tayyiban. Kita kemudian meminta amalan mutaqabbala. Ya Allah, hari ini dan seterusnya, setiap hari kita melakukan pelbagai amal, kerja kita pun amal, ibadah kita pun amal, dan kita harap amal itu diterima di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Itu antara yang sangat penting. Dan para ulama juga menyebut, dengan berasaskan ilmu yang bermanfaat, barulah kita akan mampu ataupun dapat mencari rezeki yang tayyiban, dan dengan rezeki yang tayyiban itulah kita dapat melakukan amal-amal saleh yang kita doa moga-moga amal-amal saleh itu diterima di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita cerita tentang doa ni, dia bukan hanya soal kita berdoa setiap hari. Kita boleh juga jadikan doa ini sebagai doa yang kita baca pada malam-malam terakhir Ramadan ini, khususnya malam ini. Kerana boleh juga kita jadikan ini sebagai turning point, tipping point kita nak berubah dalam kehidupan ni. Jadi kita mohon, ya Allah, bagi aku ilmu yang bermanfaat yang akan membantu aku untuk berubah, dan berikan aku rezeki yang tayyiban yang membantu aku bergerak ke arah perubahan,
dan jadikanlah amal soleh aku yang aku lakukan setelah aku berubah ni sebagai amal-amal yang diterima di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk malam ke-27 dan malam ke-29 yang akan datang ini, inilah 2 malam terakhir ganjil dalam Ramadan tahun ini. Jadi kita sama-sama kuatkan tekad dan azam. Jangan rasa lemah pada ketika ini. Kita tinggal lagi 2 malam je, malam ganjil. Kita usaha sehabis baik. Kita berikan yang terbaik kita mampu. Dan pastikan paling kurang malam-malam terakhir ini kita solat isyak dan subuh berjemaah. Dan itu melayakkan kita untuk mendapatkan pahala solat sepanjang malam. Dan kalau ada yang risau, bimbang nak keluar solat di masjid dan surau, tidak mengapa, solat sahaja di rumah bersama ahli keluarga. Dan tentunya lah sekarang pun kita lihat kes dah mencecah 4,500 kes positif sehari. Jadi mungkin lebih baik kita kekal di rumah dan kurangkan sebarang interaksi dan perkumpulan di tempat yang ada orang ramai. Dan jangan lupa dalam doa-doa yang kita baca pada malam ini, malam-malam terakhir Ramadan ini, kita baca juga doa yang kita kongsikan tadi. Dan kita juga harap moga-moga ilmu yang kita kongsikan di dalam siri audio Ramadan, siri dekat Hijrah ini, tergolong dalam ilmu-ilmu yang bermanfaat, yang membuahkan rezeki yang tayyib, yang bersih, dan juga amalan yang diterima, mutaqabbala. Dan insya-Allah kita hanya tinggal lagi 2 atau 3 episod sahaja sebelum kita menutup tirai Ramadan tahun ini. Ingat, kita jangan sambil lewa, jangan kita ingat kita confirm akan dapat Ramadan tahun depan. Kita belum tentu akan berjumpa dengan Ramadan tahun depan. Jadi kita berikan yang terbaik dalam kesempatan yang berbaki ini. Moga-moga Allah tuliskan nama kita daripada kalangan hamba-hambanya yang mendapat keampunan penuh dan mendapat ganjaran syurga Firdaus yang tertinggi. Amin. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.